Tomah yang nak beli na first match kita. Nicolon United Football Club na tatiri Football Club je. First match akan ada. Tomah yang second half. Akan ada beli ada si karai ni. Anapa ni tai je. Nicolon United Football Club lah ya. Senior player, veteran, captain ya. Apa? Ada senior, ada pemal, ada itu junior na. Jangan sampai dia juga lagi tak. Jangan sampai hari juga lah he. Kita itu motif ya, kita mata jadi number seven. He, lah itu main face juga. Kita tak tahu macam apa tu lagi kita. Lah junior na he. Jangan sampai lagi lima, panca. Final decision. So, that's it. We'll be back there.
Ja jos sillä tuolla auttaa näitä eri laita. Ja mä olen tuon leipitä. Pipanza. Suuri he. Spotman kovta nakhaava sata patitsi tuja phaleita. Spotman spirit povata. Asan sivanta asun tinizu nneiva pangsa. Carry substitution. Benga. Batman le hecha player nahi fitness khatla tu level hota Batman he information ma pe chitli tumhe hai tum sama chali la sat tho fall nahi hite Kolni player la tota tenison. Okei, tämä kabon se peli että chita chava mi panante. Chiri tam. Elina hache. Oh,
Maka si dati chata si kara rita maka ni thai bata medicine to master fee 2022 kai hai pila ipli no chata penalty mata to ye va to he ya thai ru su bak kap ta penalty che to来，爸爸，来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 
Nú fórum við að þetta hér á þessa ekki tegnda þátt spyr það Quem está aqui para o chat? A chefe. Nova Corunça. Terrível, está tão nova, como é? Já sei no meu território. Que para. Ana Leila am do vena ha ni kon ni la ta ta ko sko al dis kon jo ta ni ti ya to ni ni sa ti ko se fa Hey, this is the jersey number 19. That's all right. Kalau ni lah tau tak, jersey number 12. Kecil bahaya. Go! Kelas apa ni? Safe. Kecil apa? Kecil apa tak mau? Nada, jom pelan. Kiri jersey number 9. Tengok bahaya, hehe, patuh. Pinong, saya tak main tuan, saya tak kembali tuan saja. Cucu saya, saya. Cucu, anda betul lagi, macam pihak. Nikol ni lah kau tak lupa, macam pihak apa nak? Halo, kau kira apa lama? Ah. Skor. Cheese, ada apa ni dari itu? Biar itu. Kemah, kemah itu. Oh, dia itu. Kipar, jangan sini kongha. Terry itu kan tim kapten. Nasib macam tu je. Macam dia. Nah, ni kau ni lah tata. Ini sun. Macam apa ni sun? Ayo ni lah.
Mana tapi gol ke akal tak itu? Apa gol ke itu? Ini entah apa. Denison, Denison, kiper gol dah sini gua hati tua. Kita pah. Asal isi betul. First lah tato pesen kan makan player tak kita cakap pah. Tak apa pengorai cepi te. For all. Cacu ini tu, tak kerai rem cepi juga ya. Ya, rem, semua itu. Kencak, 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 kencak. Ah, tumbuh lagi. Ni tu tak tumbuh jom. Select, select, select. Kasih ni kau nak tak tak jam, tak kira tak kau nak tak jam kau. Bar kah itu, tak apa kah ni, macam ni je. Kami kau ni sedap, kau kata tak apa kata cepat je he. Kau ni sedap, kau kata. Ya sih, kita tiri untuk sampai macam tu. Apa sih kenapa? Five four. No, no, no. Five four. The penalty. Very good. Wow. Ah,